dan juga aktiviti pertanian pintar dan moden yang dijangka akan menjana pelaburan-pelaburan baru. Tumpuan akan diberi untuk menarik lebih banyak pelaburan berkualiti dan berasaskan teknologi termaju dalam industri HGHV ini bagi menggalakkan pembangunan produk dan perkhidmatan yang kompleks. Ini termasuk pelaksanaan projek berkaitan semikonduktor seperti yang diumumkan baru-baru ini yang melibatkan AM projek-projek berterusan yang berkaitan dengan pusat data serta projek yang strategik dan berimpak tinggi termasuklah yang akan dibentangkan di Dewan ini saya ingat minggu depan yang berkaitan dengan teknologi pemerangkapan penggunaan dan penyimpanan karbon CCUS. Tuan yang dipertua, Kementerian Ekonomi akan memastikan dasar yang bersepadu dan bersesuaian diteruskan dalam penyediaan dokumen Rancangan Malaysia ke-13 yang sedang dimuktamadkan supaya kita akan dapat terus melonjakkan ekonomi negara ke arah rantaian yang lebih tinggi dan kompleks yang itu akan dapat mengurangkan pergantungan kerajaan kepada hanya satu atau dua hasil pendapatan sahaja. Dan RMK13 akan memberi tumpuan kepada sektor-sektor baru tadi Dan ini akan memberi um, keanjalan kepada kerajaan untuk memilih cara yang terbaik Supaya kita secara berterusan dapat mengimbangkan keperluan fiskal negara Dan juga untuk mengurangkan beban percukaian kepada rakyat Terima kasih Datuk Encik Betul Dan uh, tambahan saya ingin bertanya kepada YB Menteri sejauh manakah ya pemindahan teknologi dalam bidang semikonduktor dan AI berjaya dilakukan ke atas pemain tempatan dan adakah pemindahan teknologi ini mampu membolehkan Malaysia mempunyai sebuah syarikat seperti Nvidia yang diharapkan dapat menjadi golden goose dengan izin yang baru seperti Petronas. Terima kasih. Terima kasih puan senator. Um kalau kita lihat kepada potensi yang ada di negara Malaysia untuk menjadi pemain utama dunia dalam industri-industri berteknologi tinggi contohnya semikonduktor termaju. Sebenarnya Malaysia di rantau Asia ini adalah negara antara negara yang paling awal terlibat dalam semikonduktor. Kita terlibat di dalam semikonduktor dalam tahun 1972 berbanding dengan Taiwan dan juga Shenzhen di China sekitar tahun awal 80-an. Bezanya ialah kerana tumpuan kita sebelum ini adalah kepada pemasangan dan perkilangan berbanding dengan Syarikat-syarikat uh, di China dan Taiwan seterusnya di Korea yang daripada awal memberi tumpuan kepada pembangunan harta intelek ataupun IP. Jadi kalau untuk saya menjawab uh, soalan uh, Senator tadi, kalau berdasarkan kepada tenaga kerja, berdasarkan pengalaman, berdasarkan kepada infrastruktur dan ekosistem semiconductor, sebenarnya kita sepatutnya tidak ada masalah untuk kita memastikan berlaku pemindahan teknologi itu cuma kita kena menukar pendekatan kita kita perlu menukar daripada hanya menumpukan kepada perkara yang dilihat mudah iaitu memasang kepada perkara yang mungkin dirasakan susah iaitu untuk membangunkan harta intelek sendiri sebab itu kerajaan mengambil pendekatan kalau kita ingin melonjakkan dengan cepat secara organik untuk kita ada kepakaran itu mungkin kita akan ambil masa yang panjang jadi dengan pendekatan kerjasama yang pertama berlaku di dunia ini di antara satu syarikat harta intelek terbesar dunia dengan sebuah negara ini akan mempercepatkan keupayaan syarikat-syarikat tempatan kita untuk mula membangunkan harta intelek sendiri dan daripada situ saya ingat dengan izin Datuk Yang Dipertua only time can tell bagaimana kita boleh melahirkan syarikat-syarikat bertaraf dunia seperti mana Taiwan, China dan Korea Selatan sekarang telah berjaya sedangkan mereka melibatkan diri dalam industri semikonduktor sedekat lebih lambat daripada kita. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan. Soalan tambahan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Uh, se menteri sebagai menteri yang menjaga pembangunan fizikal negara sekarang dan berapakah uh, anggaran lagi uh, pendapatan daripada Petronas yang mencari gali golden goose kita ini untuk kedepannya. Yang kedua adakah uh, Bolehkah kerajaan menumpukan pembangunan di Sabah dan Sarawak untuk uh, menyeimbangkan pembangunan terutamanya dari segi infrastruktur dengan saki baki Golden Goose kita ke depan ini? Terima kasih. Terima kasih, Senator Dato' Indi Pertua. Um, anggaran sebenarnya berapa banyak yang Petronas akan jana itu kita perlu dapatkan um, unjuran terkini daripada Petronas dari satu masa ke semasa. Tetapi kalau melihatkan kepada tahun 2024 nah, perbandingan di antara pergantungan kerajaan kepada hasil daripada minyak dan gas dan Petronas semata-mata ini di antara tahun 2009 sehingga tahun 2024 dalam tempoh lebih kurang um, berapa tu dalam 16 tahun eh sebenarnya telah berkurang dengan mendadak dalam tahun 2009 kerajaan pada ketika itu bergantung sehingga 40% daripada Petronas dan juga sumber minyak dan gas sebagai sumber pendapatan kerajaan. Sakat yang terkini, seingat saya, saya 2024, sebenarnya angka pergantungan 40% itu telah turun kepada 15% dan dengan perkara-perkara yang kita majukan tadi dalam industri-industri baru ini sudah tentu akan dapat terus melonggarkan pergantungan kita kepada hasil daripada minyak dan gas. Itu tidak bermakna bahawa dalam masa yang terdekat ini sehingga kita akan ketandusan hasil daripada minyak dan gas soal saki-baki itu um kerana Petronas insya-Allah akan terus mengembangkan aktivitinya ke pentas dunia dan mendapatkan blok-blok baru di negara lain. Jadi dari segi keuntungan Petronas daripada satu tahun ke satu tahun, itu bergantung kepada prestasinya di pentas dunia dan dengan hasil yang lebih pelbagai, bukan semata-mata bergantung kepada hasil minyak dan gas semata-mata termasuklah juga daripada elektronik yang lain-lain maka sebab itu kita tengok sebenarnya peruntukan uh, belanjawan untuk pembangunan fizikal di Sabah dan Sarawak itu terus meningkat daripada satu tahun ke satu tahun dan kerajaan telah berjaya memastikan bahawa untuk lima tahun berturut-turut sebenarnya peruntukan paling besar untuk pembangunan fizikal terus pergi kepada Sabah dan Sarawak dan saya yakin perkara ini akan berterusan selari dengan kejayaan kerajaan mempelbagaikan sumber pendapatan negara tidak kiralah apa yang berlaku kepada hasil domestik minyak dan gas di negara ini. Terima kasih Datuk yang Pertua. Datuk. Terima kasih Datuk yang Pertua. Uh, soalan saya seperti, yang di, uh, seperti jawapan yang berhormat Menteri tadi, beberapa industri disebut antaranya nadir, bumi, EV dan juga semiconductor semi Jadi apakah uh, kerajaan telah ada merangka strategi-strategi tertentu untuk menarik pelabur-pelabur kepada bidang berkenaan? Terima kasih. strategi-strategi kerajaan dalam kelima-lima HGHV ini telah pun digariskan dalam beberapa dokumen utama perancangan ekonomi negara. Satunya ialah dalam kajian separuh penggal RMK 12 yang telah dilancarkan dalam tahun 2023. Kemudian akan disambung di dalam RMK 13 yang akan dibentangkan beberapa bulan lagi di Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Selain daripada dokumen rancangan Malaysia lima tahun ini, strategi-strategi juga telah dimasukkan di dalam perancangan sektoral termasuklah contohnya pelan peralihan tenaga negara dan juga pelan baru industri negara, NIMP. Selepas itu, maka kerajaan membangunkan strategi khusus melalui kementerian-kementerian. Kalau kita lihat beberapa perkara yang berlaku dalam tempoh satu tahun yang akan datang, kerajaan memberikan tumpuan yang segera untuk membangunkan kerangka bermula dengan kerangka kawal selia, kerangka undang-undang dan seterusnya memastikan bahawa hala tuju itu dapat dihadam dengan jelas oleh pemain industri. Itulah yang sebenarnya telah berjaya membantu memastikan kemasukan pelaburan-pelaburan asing dalam kelima-lima sektor yang saya sebut tadi. Ada beberapa sektor tertentu yang memerlukan campur tangan kerajaan serta merta, contohnya unsur nadir bumi untuk memastikan bahawa kita berjaya membangunkan uh, operasi pemprosesan di negara ini. Itu akan membolehkan kita dapat uh, meneroka dan juga... Uh, melombong mineral-mineral uh, uh, ini supaya dapat diproses di dalam negara dan keadaan itu sekarang sedang dibangunkan dengan cepat di antara kementerian-kementerian yang terbabit. Terima kasih. Sekolahan ya, tambahan yang terakhir, yang berhormat Senator Datuk Lim. Terima kasih yang berhormat Datuk Speaker. Uh, yang berhormat Menteri ada sebut tentang REE iaitu dari uh, Darim Bubing. Jadi soalan saya, menurut unjuran ekonomi sejauh manakah industri nadi bumi ini mampu menjana peluang ekonomi kepada negara dalam tempoh lima tahun ataupun sepuluh tahun akan datang dan sejauh manakah potensi REE ini untuk dijadikan sumber dan hasil utama negara menggantikan gas dan petronas. Sekian terima kasih. Terima kasih Senator Mesti Datuk yang dipertua. Kalau kita baca banyak kenyataan terutamanya daripada negeri dan juga di social media kan. um, ada macam-macam anggaran yang dibuat tentang betapa uh, lumayannya uh, industri unsur nadi bumi ini ya ada yang kata trilion di sana 700 bilion di sini dan sebagainya. Um, saya ingat kita perlu berhati-hati kerana beberapa perkara. Pertama harga unsur nadi bumi ini dia tertakluk kepada pasaran dunia. Pada satu ketika dia boleh naik sehingga 140 a uh, saya ingat a uh, dolar untuk satu tan yang telah diproses yang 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 berada pada peringkat terbaik. Uh, kalau pada harga yang uh, mineral mentah yang ...sebelum ini cuba dieksport daripada negara ini. Harganya jauh lebih rendah. Tapi daripada harga itu, dia telah jatuh mendadak sebenarnya dalam uh, satu tahun yang lepas. Dan dia banyak bergantung kepada permintaan dunia kepada elektronik, kepada kereta dan sebagainya. Itu yang pertama. Uh, sebab itu saya kata berhati-hati dalam kita. Uh, bermimpi di siang hari berapa banyak kita akan dapat daripada REE ini... Eh. Yang keduanya juga, industri REE ini teknologinya lebih 90% dikawal oleh hanya satu negara iaitu negara China yang telah meletakkan undang-undang bahawa tidak boleh memindahkan teknologi pemprosesan ini keluar China. Jadi kalau kita ada banyak macam mana pun, kalau kita tak boleh proses di sini dan akhirnya kita hanya ekspor mentah yang dipanggil sebagai clay mineral itu, maka banyak mana pun kita ada, dalam 5-6 tahun habislah kita korek. Jadi itulah yang sekarang ini, Datuk Yang Dipertua sedang ditumpukan oleh kerajaan supaya kita berjaya membangunkan kilang pemprosesan di sini daripada situlah kita boleh menggunakan unsur nadir bumi yang telah dipisahkan tadi untuk menjadi bahan akhir kepada penggunaan dalam sektor elektronik dan itu akan berjaya menarik pelaburan-pelaburan baru di dalam sektor-sektor strategik seperti semikonduktor, kenderaan elektrik dan lain-lain. Jadi pandangan kerajaan persekutuan dan perancangan kami itu agak berbeza dengan berkira-kira berapa trilion yang kita ada. Kita nak gunakan sumber itu supaya dapat dikekalkan di dalam negara ini sepanjang yang mungkin dan hasilnya bukan dengan menjual mineral itu tetapi menggunakannya sebagai satu pelaris untuk bawa masuk seberapa banyak pelaburan berteknologi tinggi di negara ini. Terima kasih Dato' Indi Putu. Dipersilakan yang berhormat Senator Dato' Setia Salahuddin. Terima kasih Dato' Speaker. Soalan saya nombor dua. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih um, kepada Yang Berhormat Senator yang bertanyakan soalan Tuan Yang Ditua, berkenaan dengan menyorok uh, minyak masak ini. Kesalahan ini terdapat di bawah Seksyen 15 uh, di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Yang